Uh, brother filial yang dalam satu buku hmm. awak pernah tulis sana buku apa apalagi chinamau apa Cina mau. apalagi chinamau yeah. dan dalam buku tu you pernah bincang tentang macam mana wujudnya ha, sesuatu watak ataupun tokoh yang orang Cina panggil latuk ada orang Cina yang bukan Islam dia sembah satu tokoh yang berkopiah putih kadang-kadang ada yang kadang-kadang ada tengkolok lagi okay? ada keris yang ada keris lagi ya, ada keris. Okay, saya serah pada brother filial song kalau orang Cina disebut latuk kong Huh? lah tokong ada sebut na tokong tapi orang Melayu sebut datuk kong jadi apa itu datuk kong sebenarnya datuk itu macam datuk kong tu apa kong apa ke mana tom yum kong ke apa bukan Okey. berapa ramai orang Cina yang sebelum memeluk Islam pernah baca kitab Tripitaka dalam kitab Buddhism angkat tangan Okey. yang yang pernah yang tak pernah baca angkat tangan tak pernah baca Ho. Oh. Okey, apa lu orang baca dulu? Tong Seng. Tong Seng mau tilik nasib. Baik. Saya nak bagi tahu satu realiti sebab ada orang marah bila saya tulis buku itu. Dia setakat tengok tajuk tapi dia tak baca konten dan kena faham forum hari ini macam mana nak berdakwah kepada masyarakat Cina bukan macam mana nak condemn Cina kena faham apa itu Datuk Kong baik kita pergi kepada negara Cina dulu Sebelum orang Cina dia berhijrah ke tanah Melayu, mereka di sana mereka ada sembahan apa yang dipanggil sebagai Tu Ti Kong. Pernah dengar Tu Ti Kong? Tuhan tanah. Tu Ti Kong ni dia macam kalau dalam orang Melayu dia ada percayakan setiap kawasan tu ada penunggu dia. Jadi masyarakat Cina mereka ada satu konsep setiap kawasan tu dia ada penunggu dia. Dia masuk ada dewa dia, ada tuhan dia. Dia macam abang long kawasan lah senang. Ayanda. Begitu. District officer dia setiap kawasan tu. Jadi bila di China, mereka ada tu tikung. Dan bila mereka berhijrah ke tanah Melayu, tu tikung di tanah tak boleh bawa ke sini. Sebab mereka tak ada visa dengan pasport nak masuk. Tak, itu contoh je. Jangan kata hina agama. Saya nak bagi kita mudah faham. Jadi, bila mereka datang ke tanah Melayu, mereka tak boleh bawa sekali tu tikung. Sebab tu tikung tu hanya di kawasan situ. Dia hanya ada power di kawasan situ. Jadi bila sampai sini, You see, ini juga antara fitrah manusia. Iaitu dia selalu rasa ada sesuatu yang lebih berkuasa daripada dia yang dia nak sembah sesuatu. They want to worship something. Jadi bila sampai ke tanah Melayu, what should we worship? Dan waktu itu di tanah Melayu, dan benda ini tak ada kaitan dengan Islam. Tetapi apa yang dilakukan oleh orang Melayu, macam apa yang terjadi di Pulau Besar Melaka. Di mana makam-makam, kubur-kubur, mereka buat apa? Mereka jadikan sembahan. Jadi apa yang berlaku mereka datang sini mereka nampak orang Melayu dia sembah apa yang dipanggil sebagai datuk keramat bukan datuk keramat kat Ampang tu jadi apa yang mereka buat mereka mengasimilisasikan ini Melayu punya ini tempat tuan tanah siapa apa sah tak berani cakap ke datuk mufti sudah cakap ini tempat asalnya apa Melayu, tanah Melayu. Jadi bila Cina datang dulu mereka pun tahu ini tanah Melayu. Jadi bila mereka datang sini tanah Melayu, mereka tahu ini tanah Melayu, dia punya tuan tanah mesti Melayu. Yang kuat yang ada power itu devil itu pun mesti Melayu. Jadi mereka pun mau Cina kan sikit mah. Jadi mereka pun jadikan ambil datuk keramat tapi dia tak ambil keramat, dia ambil datuk. Lepas tu tu tikung, tu tikung tu pun datuk juga akong mah. Akong itu pun datuk juga. Jadi dia tak apalah kita win-win situation. Datuk campur kong, Datuk kong. Bila mereka nak sembah Datuk kong, kebiasaannya kalau nampak yang patung-patung Datuk kong ni, mereka pakai kopiah, pakai songkok, pakai tengkolok, lepas tu ada bulan, ada sabit, lepas tu dia ada keris. Bila mereka sembah Datuk kong, mereka tak akan hidangkan arak, mereka tak akan hidangkan daging kinze. Tahu kenapa? Lu gila Itu Melayu makan mana nak makan ini semua? Dan tahu ke tidak? bila mereka nak letak datuk kong itu ataupun bila mereka nak bersihkan datuk kong ataupun bila mereka nak cat semula datuk kong yang cat dia dah pudar antara ritual yang mereka perlu buat jelah mereka kena pakai songkok mereka kena pakai kain lepas tu baru boleh pegang itu datuk kong dan cat antara datuk kong yang disembah di Malaysia yang sangat popular yang ada di Banting adalah Sultan Abdul Samad ah ha, itu memang clear cut Sultan Abdul Samad dan mereka juga ada apa yang dipanggil sebagai proses menurun. Apa itu proses menurun? Perspektif mereka ialah seorang pengantara akan menyeru Datuk Kong itu untuk datang ke badan dia supaya Datuk Kong ini dia boleh bantu mereka selesaikan masalah mereka dan sebagainya. Itu perspektif mereka. Perspektif Islam nak jawab senang. Kita percaya yang masuk tu adalah jin. Itu perspektif Islam untuk terangkan kepada orang Islam. Okey? Dan bila dia nak buat proses menurun, apa yang berlaku ialah, orang yang nak buat proses menurun ini, dia kena pakai baju Melayu dan kena berpakaian seperti orang Melayu. Supaya Datuk Kong tu kenal, itulah badan yang perlu dimasuk. Medium tu, dia tak reti nak cakap bahasa Melayu. Pelat. Cakap bahasa Melayu pun tak boleh. Sudah masuk badan, itu Datuk Kong dah masuk badan, mereka akan, Assalamualaikum. Dia punya penganut tu, yang sedang nak sembah Datuk Kong tu, yang selama ini tak nak berasimilasi dalam Malaysia nak bercakap bahasa Melayu sebab ini dah kong bagi assalamualaikum semua waalaikumsalam Datuk waalaikumsalam. Dia pun tiba-tiba pandai waalaikumsalam. Kenapa saya berani cakap? Sebab semua ni ada video. Assalamualaikum. Betul... Waalaikumsalam. Datuk Datuk saya. Datuk Datuk Datuk. Datuk Datuk. Ya. Datuk. Datuk yeah, datuk. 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 <laughs> Semua ni ada bukti Mereka nak kata saya hina, hina agama Cina Tak boleh, saya pun Cina juga Tak Mereka sebenarnya yang menghina diri sendiri Kerana mereka sendiri tak faham Bukan saya Saya cuma menerangkan berdasarkan fakta Itu saja